Ayo passing, kontrol. Ambil go, tuar go. Duel go, ambil go. Ya, belum, terus. Dan. Ya, ya bingung. Ya, main dulu. Main dulu. Lihat. Kau mesti ke mana? Ha, naik ke depan pula kau. Main. Atur lagi. Ha, gitu atur lagi. Teguh. Turun. Lihat apa kosong. Ya, maju. Ayo, maju nak. Ya, terus. Ya, terus. Lihat kawan, mana kawan? Jangan putar ayam, men. Lihat kawan, mana? Ah, ini malah. Kau ni minat asal-asal ya, kau ni. Kebiasaan kau ni. Ah, gitu. Ya, bergerak. Mana? Ya, main dulu. Go. Minta go. Ah. Lihat, go. Ya, main dulu. Ah, tenang dulu, sabar dulu, main. Ayo, tengah mana kandang ni? Ayo, kontrol. Ah, gitu. Esbal. Nah. Sepatu kau tak? Betul-betul ngikat tu. Ikat botol lepas terus. Ah, gitu main. Apa ini wak kau. Ingat kawan, ingat. Terus, buku terus, press terus. Ambil bolanya. Bolanya ambil, bantu Akbar. Minta.